Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Kementerian Dalam Negeri memberi jaminan permohonan kewarganegaraan hanya akan mengambil masa setahun apabila pindaan perlembagaan diluluskan di Parlimen kelak. Menterinya, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail menegaskan, status permohonan juga akan dimaklumkan dalam tempoh berkenaan. Ini memang keluhan orang ramai selepas mereka mengemukakan permohonan dan berurusan dengan kaunter, tiba-tiba gagal dan kita tidak bagi tahu. Hari ini untuk warga negara, tadi saya sebut 14,000 permohonan di bawah kategori kewarganegaraan, 15A perlembagaan, sebelum 31 Disember ini kita selesaikan. Tapi tadi China Press sebut, Datuk Seri Hishamuddin Hussein dulu pun janji macam itu juga, jangan samakan saya dengan Hisham lah. Hisham anak bekas Perdana Menteri, saya anak driver bus, tak sama. Hisham belajar di Malay College Kuala Kangsar sebelum sambung di England, saya belajar di sekolah kampung saja. Bagi saya, peluang untuk selesaikan isu kewarganegaraan dan jangan banding saya dengan yang lepas-lepas. Ini komitmen yang saya nak bagi. Ini from bottom of my heart. Betul-betul datang daripada hati saya. Saya hendak usaha bersungguh-sungguh. Jadi with all due respect, saya tidak mahu disamakan. Hisham sahabat saya, dia timbalan pemuda UMNO dan saya setiausaha UMNO. We work together dulu jelasnya. Beliau berkata demikian pada sesi pertanyaan dalam majlis perjumpaan khas Menteri Dalam Negeri bersama pengurusan tertinggi Kementerian Jabatan, Agensi dan Pengamal Media 2024 di sini pada Isnin. Pindaan Perlembagaan Persekutuan mengenai Undang-Undang Kewarganegaraan dibentangkan untuk bacaan kali pertama di Dewan Rakyat pada Isnin. Pada masa ini, seksyen tersebut hanya membenarkan kerakyatan automatik kepada anak-anak yang dilahirkan selepas 16 September 1963 Hari Malaysia di luar negara jika bapa mereka adalah warga negara Malaysia dan bukan jika ibunya sahaja adalah warga negara Malaysia. Kementerian Dalam Negeri memberi jaminan permohonan kewarganegaraan hanya akan mengambil masa setahun apabila pindaan perlembagaan diluluskan di Parlimen kelak. Menterinya, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail menegaskan, status permohonan juga akan dimaklumkan dalam tempoh berkenaan. Ini memang keluhan orang ramai selepas mereka mengemukakan permohonan dan berurusan dengan kaunter, tiba-tiba gagal dan kita tidak bagi tahu. Hari ini untuk warga negara, tadi saya sebut 14,000 permohonan di bawah kategori kewarganegaraan, 15A perlembagaan, sebelum 31 Disember ini kita selesaikan. Tapi tadi China Press sebut, Datuk Seri Hishamuddin Hussein dulu pun janji macam itu juga, jangan samakan saya dengan Hisham lah. Hisham anak bekas Perdana Menteri, saya anak driver bus, tak sama. Hisham belajar di Malay College Kuala Kangsar sebelum sambung di England, saya belajar di sekolah kampung saja. Bagi saya, peluang untuk selesaikan isu kewarganegaraan dan jangan banding saya dengan yang lepas-lepas. Ini komitmen yang saya nak bagi. Ini from bottom of my heart. Betul-betul datang daripada hati saya. Saya hendak usaha bersungguh-sungguh. Jadi with all due respect, saya tidak mahu disamakan. Hisham sahabat saya,
Dia Timbalan Pemuda UMNO dan saya Setiausaha UMNO, we work together dulu, jelasnya. Beliau berkata demikian pada sesi pertanyaan dalam Majlis Perjumpaan Khas Menteri Dalam Negeri bersama Pengurusan Tertinggi Kementerian Jabatan, Agensi dan Pengamal Media 2024 di sini pada Isnin. Pindaan Perlembagaan Persekutuan mengenai Undang-Undang Kewarganegaraan dibentangkan untuk bacaan kali pertama di Dewan Rakyat pada Isnin. Pada masa ini, seksyen tersebut hanya membenarkan kerakyatan automatik kepada anak-anak yang dilahirkan selepas 16 September 1963 Hari Malaysia di luar negara jika bapa mereka adalah warga negara Malaysia dan bukan jika ibunya sahaja adalah warga negara Malaysia. Kementerian Dalam Negeri memberi jaminan permohonan kewarganegaraan hanya akan mengambil masa setahun apabila pindaan perlembagaan diluluskan di Parlimen kelak. Menterinya, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail menegaskan, status permohonan juga akan dimaklumkan dalam tempoh berkenaan. Ini memang keluhan orang ramai selepas mereka mengemukakan permohonan dan berurusan dengan kaunter, tiba-tiba gagal dan kita tidak bagi tahu. Hari ini untuk warga negara, tadi saya sebut 14,000 permohonan di bawah kategori kewarganegaraan, 15A perlembagaan, sebelum 31 Disember ini kita selesaikan. Tapi tadi China Press sebut, Datuk Seri Hishamuddin Hussein dulu pun janji macam itu juga, jangan samakan saya dengan Hisham lah. Hisham anak bekas Perdana Menteri, saya anak driver bus, tak sama. Hisham belajar di Malay College Kuala Kangsar sebelum sambung di England, saya belajar di sekolah kampung saja. Bagi saya, peluang untuk selesaikan isu kewarganegaraan dan jangan banding saya dengan yang lepas-lepas. Ini komitmen yang saya nak bagi. Ini from bottom of my heart. Betul-betul datang daripada hati saya. Saya hendak usaha bersungguh-sungguh. Jadi with all due respect, saya tidak mahu disamakan. Hisham sahabat saya. Dia Timbalan Pemuda UMNO dan saya Setiausaha UMNO. We work together dulu, jelasnya. Beliau berkata demikian pada sesi pertanyaan dalam Majlis Perjumpaan Khas Menteri Dalam Negeri bersama Pengurusan Tertinggi Kementerian Jabatan, Agensi dan Pengamal Media 2024 di sini pada Isnin. Pindaan Perlembagaan Persekutuan mengenai Undang-Undang Kewarganegaraan dibentangkan untuk bacaan kali pertama di Dewan Rakyat pada Isnin. Pada masa ini, seksyen tersebut hanya membenarkan kerakyatan automatik kepada anak-anak yang dilahirkan selepas 16 September 1963 Hari Malaysia di luar negara jika bapa mereka adalah warga negara Malaysia dan bukan jika ibunya sahaja adalah warga negara Malaysia.